Yes. KPM. Amali fizik sudah. Amali kimia pun sudah. Ha, sekarang ni tiba masa ni nak lakukan amali biologi. Okay, soalan baik kita tengok bahan-bahan saya kat sini. Okey, saya ada ni. Oh, boleh lah. Pembaris. Hmm. Eh, kejap kejap kejap. Cepat tengok balik. Okey. Yang ini. Lepas tu, eh, macam mana ni? Hmm, Ini, eh, alamak, tak ada langkah-langkah. Macam mana saya nak buat amali ini? Alamak, macam mana? Kenapa Cikgu tengok uh, Nisa risau semacam ini? Cikgu Nurazni. Apa sebenarnya yang merunsingkan? Sebenarnya, saya dah lakukan amali uh, kimia dan fizik. Sekarang saya nak buat yang biologi tapi tak ada langkah-langkah, tak ada prosedur macam mana ni cikgu nak buat apa nak ke mana saya tak tahu lah cikgu. Okay, Nisa jangan risau. Hari ini Misa hmm. beruntung tahu Kerana hmm. cikgu akan melakukan simulasi ujian amali hmm. dan juga berkongsi tips tips untuk menjawab soalan daripada kertas ujian amali mata pelajaran biologi. Wah, wow. baik cikgu. Jom cikgu kita masuk kelas. Ha saya ambil okay, ni, saya ambil ni. Okey kertas ni. Ha jom. السلام عليكم Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Saya Nisa K akan menemani anda selama satu jam ini. Buat semua yang menonton kami di rumah, Nisa ada tiga perkara yang Nisa nak kongsikan kepada anda. Yang pertama, pakai pelitup muka di mana sahaja anda berada. Yang kedua, jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih kalau boleh. Dan yang ketiga, jangan lupa untuk sentiasa cuci tangan menggunakan air dan sabun atau gunakan gel pembasmi apabila perlu. Apa khabar murid-murid di rumah? Diharapkan anda semua sihat sejahtera dan jangan lupa untuk sentiasa jaga keselamatan diri. Istimewa hari ini bagi mata pelajaran biologi kita nak kongsikan sesuatu yang sangat-sangat menarik, sesuatu yang teramat penting khususnya buat calon SPM 2021. Jom kita tadi dah lihat profil guru-guru yang bersama-sama dengan kita. Kita nak persilakan mereka ke studio. Apa khabar Cikgu Farid? Apa khabar Cikgu Nur Razli? Apa khabar Masa. Wow, Wah, bukan main. Tadi saya keliru lah nak buat apa, nak jawab soalan ke, nak buat eksperimen ke. Ah, itu yang akan sama-sama kita telusuri ataupun kita dalami pada hari ini. Hari ini kita ada Cikgu Farid dari SMK Air Keruh Melaka dan Cikgu Nur Razni dari SMK Tumpat Kelantan. Apa khabar Cikgu Nur Razni? Khabar baik, Musa. Oh, baik, Cikgu Farid macam mana? Ya, saya pun sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini sesuatu yang sangat-sangat menarik. Saya pasti calon-calon SPM. 2021 khususnya bagi mereka yang bakal menduduki peperiksaan bagi mata pelajaran biologi bersama-sama dengan kita hari ini di rumah. Saya nak tanya Cikgu Farid ataupun Cikgu Nur Razni, apa sebenarnya yang kita nak sama-sama teroka dan pelajari hari ini Cikgu? Okey, Nisa. terima kasih Nisa. Jadi murid-murid yang berada di rumah pada hari ini, ya. kita akan melihat bagaimana ya. simulasi amali bagi mata pelajaran biologi dijalankan. Kita Baiklah. dapati murid-murid mesti tenanti nanti kan simulasi hmm. amali bagi mata pelajaran biologi ini kan. Jadi dia nak buat amali dia tak tahu macam mana ha. dan sebagainya memandangkan kita PDPR lama Betul. ni. Jadi kita akan tunjukkan kepada murid-murid semua hmm. bagaimana amali ini dijalankan. Baiklah. Sebelum itu kan kita nak lakukan satu perkara yang sangat, hmm. sangat lah cikgu Apa kita tu? nak buat SOP ah, dah. Ah ya betul oh, baik, kita nak buat SOP. Saya dulu. mulakan dengan cikgu Razni Okey. Ah gunakan je pembasmi kuman. Kemudian cikgu Farid Okey. saya pun ada je pembasmi kuman. Ha, yang bersaiz poket yang saya sentiasa bawa ke mana saja saya berada. Baiklah, murid-murid di rumah pastikan jaga kelewatan diri dan bersedialah dengan pen ke, pensel ke, kertas ke, buku nota. Apa saja yang anda perlukan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sedikit soalan untuk Cikgu Norazni. Saya nak tanya, memandangkan bagi format baharu, uh, amali akan dijalankan secara bersepadu. Jadi adakah ini menambah lagi kesukaran untuk murid-murid lakukan atau tidak? Okey, kepada murid-murid di rumah, jangan risau ya. Untuk format amali secara bersepadu sebenarnya amali ini lebih mudah dan lebih ringkas. Hmm. Okey, kalau sebelum ni amali yang dijalankan mengambil masa yang panjang, Betul. bila kita sebut sahaja amali yang ringkas bermaksud amali itu cuma mengambil masa yang lebih pendek. Wah, wow, beruntungnya murid-murid calon-calon SPM format terbaru SPM 2021. Sebenarnya saya tertanya-tanya kita ada ketiga-tiga kotak biologi kimia dan fizik di hadapan kita. Mungkin Cikgu Azni boleh jelaskan sember sedikit, sedikit apa yang berlaku sebenarnya di situ. Okey. Uh, seperti yang murid-murid uh, perhatikan, ya. di hadapan saya terdapat besen untuk uh, melakukan ujian amali bagi mata pelajaran fizik, kimia hmm. dan juga biologi. biologi. Bermaksud amali ini akan dijalankan pada masa yang ditetapkan hmm. iaitu selama 2 jam. 15 minit. 2 jam 15 minit seperti yang dijelaskan tadi ianya dijalankan secara bersepadu. bersepadu. Maknanya dalam masa 2 jam 15 minit tu ketiga-tiga ujian amali perlu dilakukan. Wah, adakah ianya akan menambah cabaran buat murid-murid? Tadi cikgu Wasni sebut macam lebih memudahkan dan lebih ringkas. Kita Betul. nak tahu dengan lebih lanjut, kita akan berinteraksi ketika kita kembali selepas ini dengan lebih penerangan berkenaan dengan simulasi ujian amali bagi mata pelajaran biologi. Jangan ke mana-mana, jumpa selepas ini di Didik TV KPM. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali menonton sukses SPM 2021 di Didik TV KPM bersama saya Nisa, kita ada Cikgu Farid dan Cikgu Nur Razni yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Cikgu Farid, saya nak tanya Cikgu, bercakap mengenai format terbaru ni pastinya murid-murid di rumah semua berde berdebar macam mana ni? Macam mana ni? Nak skor A ni? Belajar sudah. Ah belajar tips tips menjawab dah sudah rasanya. Sekarang kita nak pergi kepada format terbaru. Jadi bagaimana kita boleh simpulkan ataupun secara keseluruhannya mengenai format ini, Cikgu. Baiklah Nisa, terima kasih. Hmm. Jadi sebelum saya menerangkan tentang format baharu ini, Baik. mari kita lihat dulu apa yang akan kita pelajari pada hari ini Nisa. Hmm. Jadi kita lihat dahulu bidang pembelajaran untuk simulasi ujian amali mata pelajaran biologi ini. Baik. Pergerakan bahan merentasi membran plasma. plasma. Okey. Kemudian kita lihat pula kepada hmm. standard kandungan. Standard kandungan bagi mata pelajaran biologi ini adalah pergerakan bahan berentasi membran plasma dalam organisma hidup. hidup Manakala kita pergi kepada standard pembelajaran iaitu hmm. mengeksperimen. Ah hmm. mengeksperimen ni maknanya kena lakukan ujian amali lah, ya. kena lakukan amali. Hmm. Mengeksperimen untuk mengkaji kesan larutan yang berlainan hmm. kepekatan terhadap sel haiwan dan juga sel tumbuhan. Okey, kita ada hasil pembelajaran ni, ya. nah, mungkin hasil pembelajaran boleh diterangkan oleh Cikgu Azni. Hmm. Okey, silakan Cikgu. Terus kepada hasil pembelajaran hari ini. Okey, kita akan melihat uh, di akhir pembelajaran murid-murid uh -huh. akan dapat yang pertama menjalankan Uh, memahami format ujian amali mata pelajaran biologi. Ya. Yang kedua, merancang eksperimen menggunakan radas dan bahan yang dibekalkan. Uh -huh. Ketiga, menyatakan pemerhatian dan melukis pemerhatian. Dan yang terakhir sekali adalah membuat pengerasan. Ha. Wow. Jadi Nisa, kita uh -huh. dah tengok apa yang akan kita pelajari. Yeah. Kita akan lihat pula uh -huh. format. Ha. Jadi berkaitan dengan format ni murid-murid, yeah. format ujian amali bagi mata pelajaran biologi ini adalah sangat. Mudah. Mm -hmm. ha, jadi jika murid mendaftar untuk tiga mata pelajaran, maka murid tersebut akan mendapat tiga kertas soalan. Tiga kertas jika soalan. murid itu mendaftar untuk dua mata pelajaran, mm -hmm. maka murid tersebut akan mendapat dua, dua kertas, kertas soalan. soalan. Sebagai contoh, kalau murid itu mendaftar untuk mata pelajaran fizik dan kimia, dia mm -hmm. akan dapat berapa kertas soalan? Dua kertas soalan, Cikgu. Dua kertas, Cikgu. kertas soalan. Okay, kita lihat pula dari mm -hmm. segi bentuk soalan. Mm -hmm. Okey, bentuk soalan ujian amali biologi ini sama ada berpandu, berpandu ataupun tidak berpandu. Oh. Berpandu tu macam mana Nisa? Berpandu mungkin diberikan arahan atau prosedur secara lengkap. Okey betul. Ha, betul. Terima oh, kasih betul. Murid-murid perlu merancang amali itu mm -hmm. sendiri berdasarkan bahan dan radas yang diberikan. Oh, baik. Jadi menarik kan? Mm -hmm. kemahiran proses sains yang akan ditaksir adalah eh kemahiran yang akan ditaksir adalah kemahiran proses Sain dan secara tidak langsung, kemahiran manipulatif juga mm -hmm. akan ditaksir bersama-sama dalam ujian amali mata pelajaran biologi. Baik. Jadi, kita akan lihatlah bagaimana mm -hmm. ujian simulasi ujian amali bagi mata pelajaran biologi ini mm -hmm. dijalankan, Nisa. Baik. Okay, jadi, dekat sini saya akan minta Cikgu Azni mm -hmm. untuk menerangkan untuk menunjukkan bahan dan radas yang Baik. akan digunakan. Jadi Nisa mau terlibat sama? Boleh. Saya Sampai? tak sabar-sabar nak lakukan bersama-sama ujian amal ini. Jadi murid-murid di rumah boleh perhatikan dengan tekun bagaimana ianya dijalankan. Saya minta izin cikgu ya? Cikgu bawalah. Ah kertas-kertas nota saya, saya ni. Wah, nampak macam murid-murid. silakan cikgu. Murid -murid. Murid -murid. Ha, silakan. Okey, saya tak sabar nak menyertai cikgu Nurazni di sini. Okey, pertama Baik. cikgu akan perkenalkan dulu radas tambahan yang digunakan dalam simulasi hujan amali mata pelajaran biologi. Baik. Okey, so kalau Nisa. Perhatikan di sini terdapat besen ya. yang mengandungi radas dan bahan yang akan digunakan dalam ujian amali ini. Baik cikgu. Okay, Lisa nak bantu cikgu tak? Boleh. Okey, so ha. kita keluarkan satu persatu. Satu, satu, per satu. Uh, radas dan bahan daripada besen dan letakkan ke atas meja. Boleh. Apa okay. kata besen tu kita bawa ke tengah sikit okay, cikgu? Kita bawa ke tengah. Ha. Ha. Dalam pada masa yang sama kita tetap menjaga SOP dan ya, penjarakan betul. fizikal. Yang okay. pertama cikgu. Ha. Ini Saya adalah botol air suling. Air suling. Okey. Hmm. Yang seterusnya adalah seterusnya piring petri. Ha, piring petri. Okey, berhati-hati ya ha. Lisa kerana piring petri ini ya. mengandungi hmm. larutan. Baik. Ah ha, yang telah kita labelkan ah ha, seperti murid-murid dapat lihat ha, Alamak, alamat ha, ah toleh nak angkat. Ah boleh nak angkat tinggi-tinggi ha. tau. Nanti tumpah larutan dalam direntri tersebut. Ya, cikgu saya tertanya-tanya apa akan berlaku sekiranya murid uh, tak sengaja merosakkan ataupun mungkin mereka mendapatkan bahan yang sudah rosak uh, untuk menjalankan amali. Okay. Apa yang akan berlaku di situ cikgu? Sekiranya uh, berlaku kemalangan kecil sewaktu murid-murid uh, melakukan semakan radas dan bahan, uh -huh. okey, murid-murid boleh mengangkat tangan okey hmm. dan memaklumkan kepada pengawas amali oh. untuk menukar alat radas yang rosak ataupun tidak berfungsi. Ya, tak adalah tiba-tiba risau kat situ. Alamak, pecah. Angkat je tangan. Aa, ada bahan yang rosak atau Okey. pecah jadi boleh diganti. Nisa. Ya. Cikgu Farid dah kenal tau. Ya. Hmm, Aa, radas dan bahan yang ada di hadapan kita. Baik. Okey, ini apa Nisa? Yang ini kejap kejap. Saya ingat nama dia cikgu. Hmm. Kat rumah saya ada satu ni. Hmm. Penyepit eh. Penyepit. Penyepit. Duka... Eh bukan. Inilah lah sebabnya Nisa lama dah tak berskolah. Ini adalah foset. faucet. Ya. Ini adalah pisau. pisau, ini adalah jubin putih, jubin putih. Okey. Dan mm -hmm. ini adalah plastik berzip yang mengandungi mm -hmm. keratan batang bayam. Mm -hmm. Okey, kalau Nisa tengok di sini yeah. ada radas dan mm. uh, yang terletak di luar daripada besik. Yeah. Okey, Nisa tahu tak apa maksudnya? Ah, maksudnya kita perlu hmm, Saya tengah fikir, saya tengah fikir. Maknanya okay, tak apa. Cikgu bagi tahu Nisa. Okey, yeah. sekiranya mm -hmm. uh, radas ini terletak di luar daripada besin, yeah. bermaksud Radas ini sebenarnya uh -huh. telah dilak uh, apa radas ini kita ambil daripada uh, ujian uh -huh. amali yang sebelumnya, okay oh. kemungkinan besar telah digunakan untuk ujian amali fizik uh -huh. atau telah digunakan untuk ujian amali kimia. Kimia. Oh iyalah kita kan lakukan secara bersepadu. Bersepadu jadi akan ada alat radas. Uh -huh yang dikonse untuk kesemua mata pelajaran. Ha, maaflah saya berdebar sikit cikgu. Maklumlah pertama kali ni kita nak lakukan amali simulasi bagi murid-murid dan calon-calon SPM 2021. Okey, satu lagi sebelum ya. saya lupa. Hmm. Okey. Ah uh, sebenarnya semakan radas tambahan ini ya. dilakukan 15 minit hmm. sewaktu masa merancang. Di mana hanya lima minit saja uh -huh. yang akan diperuntukkan untuk mata pelajaran biologi. Uh -huh. Di mana dalam masa lima minit ini pelajar boleh melakukan semakan uh -huh. radas dan bahan menggunakan senarai semak calon Baik. dan juga senarai semak calon ni oh kat sini. Uh, okay? Kita boleh rujuk senarai semak calon Baik. dan juga murid-murid semua mm -hmm. boleh merancang eksperimen eksperimen. Jadi 15 minit saja cikgu diberi masa. 15 minit untuk ketiga-tiga mata pelajaran. Baik. Kalau untuk bio hanya 5 minit mm -hmm. dan waktu merancang eksperimen mm -hmm. disebabkan uh, ujian amali ini yeah. okay, ada yang berpandu ada yang tidak berpandu. Betul. Mm -hmm. Jadi tadi Lisa tengok dalam kertas soalan, Okey amali biologi tak ada prosedur kan? Tak ada ada soalan je cikgu. Okey ha. jadi Nisa bolehlah merancang mm -hmm. eksperimen dengan menggunakan helaian kertas tambahan. Yeah. Di mana helaian kertas tambahan ini mm -hmm. boleh digunakan untuk merangka susunan radas dan bahan mm -hmm. atau menulis menulis urutan kerja ya. sebelum menjalankan ujian amali baiklah jadi kertas tambahan ini akan disediakan ha, jadi gunakan sebaik-baiknya janganlah contoh-contoh perkara yang tidak penting yang penting kita fokus kepada ujian amali ha, bercakap kita baca mengenai conteng ya. okey perlu saya tegaskan di sini uh -huh. kepada murid-murid di rumah baik jangan conteng kertas soalan jangan kerana kertas soalan ini akan dipungut di akhir ujian amali. Betul tu. Jadi kita letak jawapannya saja. Jangan tulis perkara lain betul tak cikgu? Betul. Baiklah. Sekarang saya dah sedia. Bahan-bahan kita nampak dah sedia. Saya nampak kita ada tiga piring petri yang berisi larutan-larutan yang berbeza. Saya ada air suling, saya ada keratan batang ini ah ha, batang bayam. Ha. saya nak sebut tadi ah ha. nak tunjuklah kita masuk dapur. Ya. Ha. Kita ada forceps, ha, pisau pemotong dan juga kepingan Juh kan bin Putih. Baiklah, bagaimana kita nak merancang sesuatu amali yang tidak diberikan sebarang panduan, Cikgu? Ah, Okey. Okay. Hmm. Jadi, kita buat... Cikgu Azni tadi telah menunjukkan ya. Betul. semua bahan dan radas yang akan digunakan dalam hmm. simulasi ujian amali bagi mata pelajaran biologi. Ya. Sekarang, kita akan lihat dulu. Ya. Nisa, kita akan lihat dulu Jom. soalan. Contoh Baik. item bagi kertas tiga bagi mata pelajaran biologi. Hmm. Okey, kita lihat di sini. Anda dikendaki menjalankan eksperimen untuk mengkaji kesan kepekatan larutan yang berbeza uh -huh. ke atas keratan batang bayam. Ada keratan batang bayam Ada, di situ? Cikgu. Eh? Ada, cikgu. Okay, batang bayam perlu dipotong secara keratan memanjang, memanjang. seperti yang ditunjukkan dalam rajah 3 point satu okey jadi dekat sini kita dah baca soalan mm -hmm. jadi murid-murid akan merancang sendiri mm -hmm. eksperimen ataupun amali ini jadi saya rasa tak sesuai kalau kita buat di studio ni betul tak betul nisa ha, jadi apa kata kita rujuk video yang telah disediakan untuk murid-murid semua sebagai panduan silakan baiklah jom semua kita tonton video ini Cikgu Gu Fari, boleh tak kongsikan sedikit berkenaan apa yang kita baru saja tonton sebentar tadi? Okey, murid-murid di rumah, tadi hmm. kita telah pun menonton video hmm. ujian simula, simulasi ujian amali bagi mata pelajaran biologi. Jadi murid-murid, daripada video tadi ni sa, hmm. eh, amat mudah kan kalau kita tengok hmm. dia punya langkah-langkah yang dijalankan amat mudah bagi murid-murid untuk laksanakan ujian amali biologi ini. Baik. Betul ha, jadi tuh. Tadi kita dapat lihat dalam video Cikgu Azni ada memotong keratan batang bayam. Ya. Kemudian Cikgu Azni ada pindahkan keratan batang uh -huh. bayam. Kemudian ada nampak macam Cikgu Azni menyusun. Betul? Menyusun alat radas yang telah digunakan uh -huh. masuk semula ke dalam besin. Jadi ya, mungkin Cikgu Azni boleh memberi sedikit ulasan uh -huh. berkaitan dengan pemotongan keratan batang bayang sebentar lagi cikgu Ani silakan cikgu sini. Ha silakan cikgu sini. Okey terima kasih cikgu Farid. Okey seperti yang cikgu Farid telah tunjukkan dalam slide okey uh, dalam soalan berkehendakan murid-murid mm -hmm. semua memotong keratan batang bayang sepanjang 3 cm secara mm -hmm. memanjang. Okey jadi secara memanjang. Ya, Baik. Jadi kita ambil pembaris mm -hmm. letakkan keratan bayam, batang bayam baik. rapat kepada pembaris rapat kepada okay. pembaris ini, ya ini uh, kaedah yang lain sedikit daripada mm. tayangan video tadi okey tandakan tandakan 3 cm Aha. seperti kehendak soalan baik okey kita Ketan... dah tanda pada keratan bayam tu hmm. tau batang bayam tu ha -ha. okey jadi gunakan pisau Aha. Cikgu, potong ya keratan bata bayang secara memanjang secara memanjang okay, baik kalau uh, nisa potong secara membujur mm -hmm. itu uh, nisa nak memasak tak apa eh, betul <laughs> okay, ha. sekarang ni kita nak potong secara memanjang cikgu Azni ikut arahan ha. boleh ikut arahan telah diberikan dalam yeah. petas soalan betul tu cikgu Azni apakah langkah-langkah keselamatan ataupun langkah berjaga-jaga okey saya guna pisau ha. tau yeah. jadi kalau guna pisau kena berhati-hati sewaktu berhati menggunakan pisau betul oh, okay. okay yang penting kita tak nak menimbulkan orang kata apa risiko kecederaan ya, kepada murid-murid. Jadi kena berhati-hati. Ha jadi Nisa, Baik. tadi hmm. kita dapat lihat juga Cikgu Azni ada memindahkan hmm. keratan batang bayam ke okay. dalam tiga piring petri yang berlainan. Betul jadi Cikgu Azni, itu. Cikgu Azni menggunakan apa nak pindahkan tadi? Hmm. Okay. Untuk memindahkan keratan batang bayam hmm. ke dalam tiga piring petri yang berbeza, yeah. saya menggunakan forceps. Forceps. So, pindahkan keratan batang bayam Baik. ke dalam tiga piring petri yang berbeza. Ha, nampaknya apabila kita ada tiga piring petri berbeza, keratan bayam pun kena ada tiga. Jangan buat satu. Ha, kena ada tiga. Okey. Di sini uh -huh. cikgu ingin berkongsi yeah. tips penting kepada murid-murid semua. Okey. Apabila catat. merendam batang bayam uh -huh. ke dalam tiga larutan yang berbeza, Baik. pastikan ketiga-tiga keratan batang uh -huh. bayam terendam sepenuhnya, sepenuhnya di dalam larutan. Okey. Baik. Bisa tahu tak kenapa hmm. cikgu buat macam tu? Hmm sebab saya merasakan kita nak lihat keputusan yang lebih lebih, uh, lebih tepat. Okey, sebenarnya bila kita pastikan hmm. keratan batang bayam terendam sepenuhnya hmm. di dalam larutan, itu sebenarnya adalah langkah berjaga-jaga yeah. untuk mendapatkan hasil keputusan yang lebih tepat. Betul Tapi betul. kalau kita tengok dalam video tadi, hmm. saya menggunakan foset yeah. untuk menyentuh batang bayam, betul? Okey, so pastikan juga hmm. Pasat yang digunakan dibilas dengan menggunakan air suling hmm. sebelum menyentuh keratan batang bayam dalam piring petri yang, yang berbeza. Lain. Yang Baiklah. cikgu apa akan berlaku kalau kita guna tangan? Ha, guna tangan nak pindahkan batang bayam kita ke dalam piring petri ni, cikgu. Okey, hmm. sebenarnya kenapa kita tidak boleh menggunakan tangan hmm. untuk memindahkan uh, keratan batang bayam ke dalam larutan yang berbeza? Baik. Kerana kaedah itu boleh mencemarkan spesimen hmm. dan juga itu akan boleh mempengaruhi keputusan, keputusan. eksperimen baiklah sekarang saya dah tahu dan pastinya kena buat dengan penuh berhati-hati dengan teliti untuk mendapat keputusan yang lebih tepat. Betul. Jadi sementara kita tunggu apa yang berlaku kepada batang bayam telah kita letakkan ke dalam tiga piring petri berbeza ni, apa yang murid biasanya lakukan atau apa yang mereka boleh lakukan cikgu? Okey, tadi dalam video uh -huh. kita tunjuk bahawa selepas rendaman dilakukan, yeah. okey saya memulakan jam randik. Ya yeah, betul. Okey, itu maksudnya Pelajar mempunyai tempoh menunggu. Hmm. Okey, dalam tempoh menunggu seharusnya murid-murid semua harus bijak menggunakan masa yeah. di mana masa yang ada murid-murid boleh uh, menyediakan radas tambahan untuk melakukan ujian amali yang lain Baik. atau mengemas radas tambahan hmm. yang tidak digunakan, okey, ke dalam besin supaya meja kita kemas dan tidak mengganggu, okey kerja buat yang lain oh, yeah. dan yang ketiga murid-murid juga boleh menjawab soalan yang ada dalam kertas soalan betul tu jadi tidak adalah yang menunggu je tengok sini yeah. tengok kipas bukan ya Bukan. kita kena kemas bagi pastikan kawasan eksperimen kita bersih dan kita perhatikan pun boleh juga sambil-sambil jawab soalan betul tak betul cikgu itu. jadi gunakan masa yang ada dengan Orang kata apa, uh, dengan betul lah dan dengan baik. Saya tengok ada sedikit perubahan lah pada kita punya batang bayam yang telah diletakkan di dalam piring petri yang berbeza ini. Tetapi kita nak tengok hasilnya selepas ini. Dan Cikgu Farid, mungkin Cikgu Azni juga ada lebih banyak perkongsian berkenaan dengan simulasi uh, ujian amali bagi mata pelajaran biologi. Jom murid-murid di rumah, kita nak berhenti rasa ketika. Diharapkan semuanya dah tulis nota ya. Kita akan jumpa anda selepas ini di sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hmm, saya tengah perhatikan apa yang berlaku pada batang bayam kita tadi? Ha kembali ke sukses SPM 2021 di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Farid dan Cikgu Norazni. Sekarang sebelum kita pergi kepada hasil ujian kita, jom kita nak kongsikan beberapa perkara dengan Cikgu Farid. Silakan Cikgu Farid. Baiklah murid-murid semua. Terima kasih Nisa. Jadi hmm. Nisa telah melakukan ujian amali bersama dengan Cikgu Razni tadi. Ya. tadi mudah tak Nisa? Saya rasa mudah je ni. Mudah ha, kan? Kan. angkalan -angka yang perlu dibuat tu hanya sedikit saja. Ya, jadi betul. sememangnya murid-murid uh -huh. ujian amali bagi mata pelajaran biologi ni adalah sangat mudah. Uh -huh. Direka khas untuk kamu lakukan dalam tempoh 40 minit. Baik. Okey, jadi, tak perlu jadi... takutlah ya, cikgu. Ha, lho. tak perlu takut. Baik. Takut kan kita masuk, kita lakukan ujian amali, dah habis kita keluar daripada makmal. Baik. <laughs> Okey, jadi murid-murid semua, uh -huh. kita akan lihat soalan contoh ujian amali bagi mata pelajaran biologi. Okey, sebentar tadi Nisa, ya. kita dah saya dah bacakan soalan betul? betul. Okey, saya ulang sekali lagi. Anda dikenaki menjalankan eksperimen untuk mengkaji kesan larutan yang berbeza ke atas keratan batang bayam. Uh -huh. Batang bayam perlu dipotong secara keratan memanjang seperti dalam rajah 3.1. Uh -huh. Tadi cikgu Azni dah tunjukkan betul. cara untuk memotong. Uh, betul. Ha, jadi berhati-hati ketika menggunakan Pizza. pisau. Okey. Kemudian, kita lihat soalannya. Rancangkan eksperimen. Bermakna uh -huh. bermakna soalan ini adalah soalan tidak berpandu tidak kerana berpandu. tidak ada arahan yang ditunjukkan. Ya, mereka mami akan murid yang merancang. Ah, murid yang ha. merancang. Jadi bila murid yang merancang hmm. mungkin dia akan nak buat apa dulu hmm. ni? Ah, ha, hmm. macam Harap mana itu. kita nak tulis prosedur. Hmm. Jadi benda itulah yang merunsingkan murid-murid semua. Tapi Betul. sebenarnya murid-murid saya akan tunjukkan bagaimana murid-murid semua boleh menulis langkah-langkah atau prosedur dengan mudah. Okey. Sekarang ni kita lihat soalan menggunakan rancangkan eksperimen dengan menggunakan radas dan bahan yang diberikan. Uh -huh. Prosedur anda hendaklah mengandungi cara mengendalikan pemboleh ubah dan juga langkah berjaga-jaga. Jadi murid-murid semua, ketika uh -huh. kamu menulis perancangan eksperimen kamu, uh -huh. pastikan kamu menulis ketiga-tiga pemboleh ubah. Bagaimana murid mengawal ketiga-tiga pemboleh ubah? Ya. Apa pemboleh ubah yang nisa tahu? Pemboleh ubah dimanipulasikan, pemboleh ubah dimalarkan, Betul dan ha satu lagi berberubah ha, bergerak bergerak bola balas. Ha, tolak jadi, markah saya Benda <laughs> tu mudah saja sebenarnya yeah. jadi selepas ni kita akan lihat hasil pemerhatian mm -hmm. untuk pemboleh ubah bergerak bergerak balas okey saya akan tunjukkan bagaimana kita nak menuliskan mm -hmm. prosedur ataupun langkah-langkah dengan lebih mudah okey kita lihat kosong kan jadi Betul? ada ruangan kosong pada kertas soalan murid-murid akan tulis langkah-langkah mm -hmm. ataupun prosedur okey kita lihat contoh jawapan mm -hmm. okey yang pertama kita lihat cikgu Azni tadi telah yeah. menyediakan tiga piring petri jadi yeah. tiga piring petri dengan larutan x y, y dan, dan z, z. disediakan mm -hmm. okey larutan x y dan z adalah tiga larutan yang ber berbeza. Berbeza. berbeza jadi ini menunjukkan dia adalah pemboleh ubah mana manipulasi. Okey, langkah yang kedua pula Nisa. Mm -hmm. Tiga keratan batang bayam dipotong secara apa? Memanjang. Keratan memanjang. Bukannya keratan apa Cikgu Azni? Ke membujur. Ah, jangan buat keratan membujur macam potong sayur dekat rumah. Yeah. Okey, buat keratan memanjang ikut seperti apa yang diarahkan mm. dalam kertas soalan. soalan. Okey, berukuran berapa? Tiga. Tiga sentimeter. Jadi dekat Sekarang sini Cikgu Azni, ini adalah pemboleh ubah apa? Okey, itu adalah pemboleh ubah yang dimalarkan. dimalarkan bagi ketiga-tiga keratan batang. Bayam. Bayam. Okey, murid-murid semua. Kita lihat langkah yang ketiga. Baik. Tiga batang bayam dimasukkan ke dalam setiap piring petri secara berasingan. Uh -huh. Ada murid mungkin dia akan masukkan ketiga-tiga ini dalam satu larutan. Ha. Kemudian dia akan angkat tangan. Oh. Sebab tak cukup keratan tak batang cukup bayam. Tak keratan batang. Ha, jadi, dia minta lagi. Jadi, dia nak masukkan tiga, tiga, tiga. Oh, jadi, dekat situ dah tersilap. Uh -huh. ha. Jadi, murid-murid semua harus berhati-hati. Tiga keratan batang bayam tersebut dimasukkan secara berasingan ke dalam tiga... Tiga jenis larutan iaitu x, XY, Y dan dan juga z. z. Okey. Kemudian keratan batang bayam dipastikan terendam sepenuhnya. Ah, terendam sepenuhnya. Jadi ini adalah langkah apa ni? Langkah berjaga-jaga. Langkah berjaga-jaga. lang cemerlang biologi. Ambil warna okay. tadi. Ah, jadi langkah berjaga-jaga kita mm -hmm. keratan bayam dipastikan terendam sepenuhnya ke dalam di dalam setiap larutan. larutan. Okey. Lepas kita rendam pastikan kita mulakan jam randik jam jadi randik. ayat kita mm -hmm. jam randik jam randik dimula, dimulakan. dimulakan dan langkah yang terakhir murid-murid semua mm -hmm. pemerhatian dicatatkan selepas, selepas 10, 10 minit, minit. jadi murid-murid semua mm -hmm. untuk menulis langkah ataupun prosedur adalah sangat mudah mm -hmm. yang penting murid-murid mengawal ketiga-tiga pemboleh ubah Baik. pada masa yang sama jangan lupa untuk menyatakan apa sekurang-kurangnya satu langkah berjaga-jaga. Ha. Dan satu lagi kita lihat eh bagaimana penulisan prosedur ini mm -hmm. dilakukan dengan menggunakan ayat pasif. Jadi mm -hmm. kalau guru-guru di sekolah dia akan galakkan murid-murid untuk menulis ya. menggunakan ayat pasif. Baik, ha. jadi inilah cara-cara menulis prosedur dengan baik. Ya betul. Ha, Mudah. Jadi... ikut mm -hmm. dia punya langkah satu persatu jangan tunggang langgang ya. eh, tak teratur tak sistematik sebab bila kita buat ujian amali ni kita kena lakukan secara sistematik. sistematik. Okey. Ya, Jadi kita dah lihat dah dapat, dapat dengan baik kan cikgu? Betul. Ha. Jadi kita dah lihat uh, pemilisan prosedur. Hmm? Sekarang ni kita akan lihat pula soalan berikutnya. Mungkin baik. cikgu Azni? Boleh bacakan soalan dulu? Okey. Silakan cikgu. Azam. Soalan yang seterusnya, okey, nyatakan pemerhatian uh -huh. pada keratan bayam dalam larutan Z. Larutan Z. Okay. Z. Jadi, uh -huh. kalau murid-murid semua uh -huh. lihat di hadapan cikgu terdapat tiga keratan batang bayam dalam tiga larutan yang berbeza. berbeza. Okey. Jadi, di sini, Nisa, sebenarnya murid-murid dapat melakukan tiga pemerhatian. Baik. Tapi, hmm. kita kena ikut kehendak soalan. Betul, Cikgu. Okey, kehendak soalan hmm. menginginkan murid-murid semua melakukan pemerhatian pada keratan bayan dalam larutan Z. Betul. Okey, jom Cikgu Farid, kita tengok. Apakah yang ada dalam paparan slide? Okay, nyatakan pemerhatian. Ha, Jadi kata tugas kita nyatakan, nyatakan sahaja. Hmm. Jadi itu? kita menulis apa cikgu Azni? Okey. Ha, Jadi punya cikgu nampak. nyatakan pemerhatian hmm. berdasarkan larutan yang betul sahaja iaitu hmm. larutan Z. Jangan pula nyatakan pemerhatian untuk larutan X dan y. dan y. Kerana hmm. soalan berkehendakan kita menyatakan ah uh, bagi Penuh larutan bagi larutan z, z. so mungkin mm -hmm. kamera boleh mm -hmm. dekatkan sedikit ha, supaya murid di rumah kita mm. nak lihat ha uh ha -huh. okey macam mana uh, pelajar oh. kita dapat melihat mm. dengan jelas hasil yeah. keputusan eksperimen mm. dalam larutan z Okey so apa yang Nisa dapat perhatikan dalam larutan zat? Hmm berdasarkan pemerhatian saya cikgu saya nampak keratan batang bayam tu macam sedikit melengkunglah cikgu. Pandailah ha. Nisa ni dah boleh masuk ni. Okay. Ujian amali bayam ni. Mana kawan-kawan SPM 2021 okay. saya? So, hmm. Jawapan di sini adalah hmm. okey. Pemerhatian dapat diperhatikan ya. keratan batang bayam dalam larutan Z telah melengkung. Telah okay. okay, so Cikgu Farid boleh tunjukkan Jadi kita lihat cara pendulisan dia begini iaitu keratan batang bayam melengkung. Okay, jadi kita dah tengok soalan menyatakan pemerhatian. Mm -hmm. Mungkin soalan berikutnya Cikgu Azni. Kita akan tunjukkan apa soalan berikutnya Cikgu Azni? Okey soalan berikutnya mm -hmm. mengendaki Murid-murid semua melukis pemerhatian. Melukis? Ya. Nisa pandai melukis. Bolehlah cikgu. Orang <laughs> Lidi okey. Okey, untuk soalan ini sebenarnya kemahiran proses sains yang diuji adalah kemahiran berkomunikasi. Manakala kemahiran manipulatif yang ingin diterapkan adalah ya. apa dia cikgu Farid nah kemahiran manipulatif ialah melakar spesimen melakar. dengan lebih baiklah Betul. Baik. Ha, tapi Jadi, tapi kan cikgu ya. perlu cikgu ingatkan hmm. di sini untuk melukis perkara pertama yang dititik beratkan adalah lukisan murid-murid perlu menggunakan pensel. Ha saya baru nak tanya, apa akan berlaku kalau saya guna pen cikgu? Allah dah nama dah melukis, so murid-murid perlulah menggunakan pensel untuk melakar spesimen. Mm -hmm. Baik, maknanya okay. kalau ada berlaku kesilapan jawapan kita dikira salah ke? Ya, tak boleh hmm. menggunakan pen sebab pen hanyalah untuk menulis, bukan Baik. untuk melakar atau Baik. melukis. Boleh cikgu. Okay. Ha. Mana pensel saya tadi? Oh, okay. <laughs> Uh, ini kan kanser saya. Baik, Nisa Aduh, boleh pencam. Okey, so mm -hmm. di sini terdapat tiga uh, pemerhatian, yeah. okey. Mm -hmm. Bila kita nak melukis kita perlu melukis berdasarkan kepada pemerhatian. Mm -hmm. Okey, mungkin kamera boleh dekatkan sikit. Ah, ha, Untuk tunjukkan kepada murid-murid kat rumah. Ya. Yeah. Apakah pemerhatian bagi ketiga-tiga mm -hmm. keratan bayam... dalam larutan yang berbeza? Kita ada larutan X, Y dan, dan Z. Z. Kita okay. dah lihat cikgu tadi Z uh, batang bayam tu melengkung. Yeah. Tapi apa jadian dengan lagi X dan Y tu? Oh, Okey, sebelum tu ha. kita tengok dulu pada paparan slide yang akan ditunjukkan kan oleh Cikgu Farid mm -hmm. contoh lukisan. Jom. Contoh lukisan. Mm. Jadi Cikgu Azni tadi telah memesan pada semua murid-murid yeah. untuk menggunakan apa tadi? Pensel. Kisah. Menggunakan pensel. Kalau dah gunakan pen sukar untuk kita menukarkan jawapan jika berlaku kesilapan. Kesilapan. Ha, Okey, jadi murid-murid kita perhatikan mm -hmm. larutan X kita apa yang kamu perhatikan pada larutan X itu yang kamu lukis. Mm -hmm. Apa yang kamu perhatikan pada larutan Y itu yang kamu lukis. Yeah. Begitu juga dengan larutan Z. Z. Okey, kita tengok contoh jawapannya Cikgu Azni. Okay. Okay. Contoh jawapan kita ini adalah hasil yang cikgu Azni dapat jadi yang ini kita nampak dari pandangan sudut atas mungkin lebih jelas untuk murid-murid perhatikan Betul. jadi ini yang murid harus pindahkan dalam bentuk luki lukis lukisan jadi kita hanya melukis dengan cara begini wah oh, ha. nampak macam mudah ya ha, tapi dekat lah. sini cikgu Azni mungkin kita boleh uh -huh. buat penambahbaikan sikit kita boleh tulis apa okay. kita kena ada untuk melukis perkara Kedua yang dititik beratkan adalah Baik. di sini setiap lukisan perlu belabel. Jadi ah. kalau murid-murid perhatikan pada skrin uh -huh. contoh lukisan yang ada pada skrin itu, ya. apakah kesilapan pada? Uh, lukisan tu misal. Lukisan tu tak ada label cikgu. Oh, betul. Ha. Jadi pastikan setiap lukisan berlabel. Okey hmm. jadi Saya Nisa pun lukis. mata tengah berlatih <laughs> untuk melukis. <laughs> Tapi macam <laughs> lain ha, macam Dia... lain. Jadi ha. murid yang mengambil sains tulis, sememangnya kamu memerlukan kemahiran hmm. untuk melukis dengan baik. baik. Itu sebabnya mungkin guru-guru biologi, fizik dan kimia memang akan suruh murid sendi melukis sendiri gambar yeah. raja yang terdapat dalam buku dan sebagainya. So untuk baik. melatih kemahiran melukis murid murid semua. Okay. Jadi dekat sini kita letak tadi apa? satu label sekurang-kurangnya epi epidemis. Boleh nah, letaklah okay. satu label epidermis. Mm -hmm. Okey, sebelum tu cikgu Farid. Yeah. Okey, kalau kita perhatikan daripada contoh lukisan, mm -hmm. okey, uh, kita akan lihat ya. Yeah. Okey, untuk larutan X, mm -hmm. okey, apa yang diperhatikan di situ adalah tiada perubahan pada keratan batang bayang. Betul. Manakala untuk larutan Y, ah. kita dapati keratan batang bayang telah melengkung keluar melengkung keluar, Dan keluar. untuk yang uh, keratan bayang larutan yang ketiga Z. iaitu mm. dalam larutan Z Baik. kita dapati keratan batang bayang dalam larutan Z telah melengkung ke dalam betul okay, kenapa saya cakap ha. macam tu ini okay berkaitan dengan soalan yang seterusnya Jom cikgu Farid kita kongsi. Ha. Jom kita okay, lihat jadi mungkin cikgu Azni boleh tunjukkan yang larutan Y ni perubahan dia nampak lebih jelas ha. lebih ketara okay, di situ lebih ketara dekat situ ha. tapi kita Uh, tunjukkanlah uh, hasil daripada apa yang Cikgu Azni dan Nisa buat. Baik. Uh, Saya pun terkejut eh? tadi. Begitu laju, kesannya pada keratan batang bayam kita, murid-murid di -murid rumah boleh perhatikan bersama-sama apa yang berlaku pada keratan batang bayam pada larutan uai. Uh, jom. Kita nak oh. tunjukkan. So kalau yang ni tak ada, kan? mm -hmm. okay, tak ada perubahan kan? Betul. Tak ada perubahan. Okey, Kita akan nampak biasa je lah. Betul. Sama Baik. seperti yang asal. Okey, Ini okay, ha. dah jadi macam bunga tau. Betul. Ha. Dia dah melengkung keluar oh, dah. Iya. Dan ini melengkung, melengkung ke dalam. Jadi kita dapat lihat ketiga-tiga larutan ini memberikan tindak balas yang berbeza. Betul. Kepada batang bayam yang saiznya sama. Mungkin dari keratan satu batang yang panjang yang sama. Hmm. Jadi dekat ha. sini Nisa yeah. kita akan lihat uh -huh. berdasarkan pematian kepada keratan batang bayan tersebut Baik. barulah kita tahu apakah jenis larutan yang terdapat dalam larutan X, larutan Y dan, dan juga larutan, larutan dan Z. Z. Jadi nak tak nak murid-murid perlu melakukan ujian uh -huh. amali dahulu. Yeah. Baru murid-murid akan dapat kepu Tusan, Tusan yang sepatutnya. Betul tu cikgu maklumlah saya tengok ketiga-tiga larutan warnanya sama. Nampak macam eh betul ke larutannya berbeza ni? Ha, yeah. Bila kita dah letak batang bayang baru kita nampak ada tindak tindak balas berbeza yang menunjukkan ianya tiga larutan yang berbeza. Betul, tu tak cikgu? Betul. Ha, Jadi, okay. sebelum okay. markah saya. Kita belajar sebab secara teori pun. <laughs> mm -hmm. okay kita tidak boleh menentukan jenis larutan sebabnya ya. kita tidak tahu apakah kepekatan hmm. larutan tersebut betul betul okey jadi berdasarkan pemerhatian tadi kita hmm. akan beralih kepada soalan yang berikutnya okey soalan berikutnya adalah kelaskan larutan x dan larutan y kepada jenis, jenis larutannya larutan, ya. jadi dia nak berapa dekat sini nisa kena uh, x dan y. Ada tak z Nisa? Z tak ada cikgu. Ah jadi z dekat sini murid-murid tiada ditanya hmm. dalam soalan tapi apa yang berlaku ialah murid-murid cenderung untuk menerangkan ketiga-tiga ketiga jenis larutan tersebut. Ha, kalau jawab ketiga-tiga ada masalah tak? dia tidak menjawab soalan. Oh, ah. Maka tak akan diberikan sekiranya huh? Nisa tidak menjawab kehendak soalan. Ha, jadi murid-murid Tips yang boleh diberikan di sini mm -hmm. ialah jawab apa yang dikenaki dalam soalan sahaja. Okey kita lihat dekat sini Nisa. Mm -hmm. Kalau kita nak buat pengelasan larutan X, Y dan Y ni mm -hmm. kita boleh buat dalam dua cara. Dua cara. Ha Nisa tahu tak cara apa? Uh, dalam bentuk jadual. Ha ah, dalam bentuk Andai jadual ni pelajar pun. pintar, biologi. Ah <laughs> uh, dan lagi. juga satu lagi mungkin kita boleh uh, menggunakan penyataan perbandingan. Ah, boleh cikgu? mungkin kita boleh menggunakan garisan, garisan. atau anak panah. Anak panah. Okey, jadi murid-murid semua kita akan lihat contoh penulisan untuk pengelasan. Okey, kita lihat dekat sini ini dalam bentuk apa ni Nisa? Bentuk jadual. Dalam bentuk jadual. Jadi mudah kan? Betul. Ah, larutan X adalah larutan isotoni manakala larutan y ialah larutan hipotoni Hi Hi jadi pastikan kamu menggunakan pensel dan juga pembaris untuk membuat jadual yang kemas. Ya, hmm, ah, yang betul -betul kemas. Betul -betul. Sebab ada murid dia tak guna pembaris, dia guna freehand saja eh. Yeah. Tangan. Je. Ah, murid-murid ah, sekarang dia ambil je. mudah perkara-perkara begitu. Yeah. Ataupun murid-murid kita hmm. menggunakan pen untuk uh, apa? Melukiskan uh, melukis melukis jadual. jadual. Jadi lebih mudah dan kemas kalau kita gunakan pensel dan pembaris. Hmm. Jadi kalau ada kesilapan boleh padam dan kemaskan. Ya, yeah, betul. betul Okey, ini satu cara. Mm -hmm. Bagaimana pula cara yang Kedua, Cikgu Azni. Hmm. Okey, jom kita tengok pada paparan slide cara yang kedua dengan menggunakan garisan. garisan. Okey, cara yang kedua. Oh. Cara yang kedua kita kelaskan dalam bentuk garisan hmm. ataupun anak panah. Jenis larutan boleh dibahagikan kepada, kepada dua, dua iaitu larutan isotonik, isotonik dan juga dan larutan hipotonik. Hipotoni. Dan kita letakkan jawapan untuk hmm. la, apa, larutan tersebut iaitu larutan X dan juga larutan, larutan y. y. Seperti yang ditanya dalam kehendak soalan. So, Jadi mudah tak nisa untuk kita mudah jawab soalan bahasa je. Sebenarnya dah hilang, dah rasa berdebar, ah. dah rasa risau mula-mula tadi. Buka kertas soalan terus Allahu akbar. Ah macam <laughs> tu. Rupanya sangat-sangat mudah. Saya sangat pasti murid-murid calon-calon SPM 2021 kita di rumah semuanya dah pun menarik nafas lega. banyak dah mereka ketahui. Jadi jom kita nak teruskan. Setelah kita jawab soalan-soalan ni, saya nak tanya, tadi uh, Cikgu Ana disebutkan, sekiranya kita jawab Ketiga-tiga untuk larutan X, Y dan Z, maka tidak akan diberi langsung atau akan diberi sebahagian saja bagi jawapan yang betul. Tapi murid tetap menjawab untuk larutan Z. Nah, itu bergantung pada pemeriksa nantilah, mm -hmm. eh, sebab murid tersebut telah. ...tidak menjawab berdasarkan kehendak soalan. soalan. Tapi yang penting, ya. apa yang boleh saya berikan di sini ialah... Uh -huh. ...baca soalan dengan teliti, betul. gariskan kata tugas... Uh -huh. ...kemudian kenal pasti apakah yang ingin ditanya dalam soalan tersebut. Ha, jangan betul. murid merepek-repek dan sebenarnya soalan biologi uh -huh. untuk Amali ini... ...adalah sangat mudah, uh -huh. sangat ringkas, memerlukan jawapan berdasarkan... ...hasil permahatian eksperimen yang dijalankan. Betul tu, Kita telah lihat simulasi ujian Amali bagi mata pelajaran biologi ini sangat mudah dilakukan dan cari cara menjawab pun sangat mudah. Saya pasti mereka semua dah mencatat semua tips yang Cikgu Farid dan Cikgu Azni kongsikan. Kita nak berhenti rehat seketika yang di rumah. Jangan ke mana-mana. Nisa jumpa anda selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Masih menonton sukses SPM 2021 bagi mata pelajaran biologi di Didik TV KPM. Kita telah sama-sama lihat bagaimana simulasi ujian amali dijalankan. Kami telah tunjukkan kepada anda apa yang murid-murid perlu lakukan sekiranya mereka mendapat soalan seperti tadi, ujian amali tidak berpandu. Ya, betul, betul je, Cikgu. Dan kita telah betul. lihat bagaimana cara-cara menjawab dengan baik dan melakukan atau menulis prosedur dengan baik. Sekarang kita telah tiba di penghujung rancangan, Cikgu Farid. Cikgu Azni banyak yang saya pelajari dan saya harapkan murid-murid di rumah terutamanya rakan-rakan calon-calon SPM 2021 kita telah mendapatkan banyak informasi, banyak input dan juga tips sepanjang kami bersiaran. Sedikit lagi untuk anda, kita nak minta Cikgu Farid mungkin boleh kongsikan lebih lagi tips ataupun info-info yang penting buat murid-murid di rumah. Silakan Cikgu. Baiklah terima kasih Nisa. Jadi kita dah lihat tadi hmm. Nisa dan Cikgu Azni menjalankan ujian Amali bagi mata pelajaran ya. biologi. Jadi hari ini murid-murid saya akan kongsikan beberapa tips yang mungkin berguna untuk anda semua sebelum kamu melangkah ke makmal untuk menjalani ujian amali, amali. biologi. Baiklah, tips yang pertama murid-murid seharusnya menguasai kesemua kemahiran proses sains mm -hmm. yang ada dalam amali dalam setiap amali. Okay. Walaupun murid-murid tidak berkesempatan untuk menjalankan ujian amali mm -hmm. dalam tempoh PKP dan tempoh PDPR ini, tetapi harus ingat murid-murid telah pun menjalankan yeah. amali sejak Betul. dari tingkatan 1 sehinggalah ke tingkatan 3. Mm -hmm. yeah. ha, jadi tingkatan 4 tingkatan 5 tu mungkin ada uh, kejap ada sekolah kejakatan sekolah. Ya. Jadi murid-murid seharusnya menggunakan segala kemahiran dan pengetahuan yang ada betul. untuk menguasai kesemua kemahiran proses sains. Kita ada 12 kemahiran proses sains. Antaranya ialah meramal, meramal memerhati, merancang eksperimen, uh -huh. mengeksperimen, Okay, kemudian ada kemahiran komunikasi dan lain-lain lagi. Ya, betul. Ha, itu tu. adalah tips yang pertama Nisa. Uh -huh. Okay. Tips yang kedua yang mungkin saya boleh berikan kepada murid-murid semua ialah murid-murid seharusnya menguasai sahi ke semua amali yang terdapat dalam subjek mata pelajaran biologi. Ya. Jadi bila murid-murid menguasai kesemua amali dalam mata pelajaran biologi, uh -huh. tidak menjadi masalah sekiranya apa-apa uh -huh. bentuk soalan yang ditanya, konsep itu telah pun ada dalam kepala. Betul. Telah pun murid-murid kuasai. Uh -huh. Jadi mudah untuk dia merancang satu persatu. Satu persatu. Per satu. Baik. Itu tips yang ke kedua. Yang kedua. Hmm. Okey, tips yang ketiga, murid-murid ketika kamu semua menjalankan amali, hmm. pastikan kamu libatkan diri. Hmm. Libatkan diri untuk bersama-sama dengan kawan-kawan dan guru-guru hmm. menjalankan amali. Jangan jadi Ahli tidur. Ahli tidur. Ha. Orang lain yang menjalankan amali, kamu hanya menumpang saja untuk ya. mendapatkan hasilnya. Uh -huh. Jadi, apa yang boleh kita lakukan apabila murid-murid melibatkan diri secara tidak langsung, murid-murid uh -huh. boleh menguasai kemahiran untuk menggunakan radas dan mengendalikan bahan dengan baik. Ha. Sebab ada yang berlaku, apa Nisa... Uh -huh. Apa yang berlaku ialah murid-murid tidak tahu macam mana nak menggunakan termometer. Mm -hmm. Ada murid tidak tahu bagaimana untuk memindahkan bahan menggunakan forceps. Ada yang mm -hmm. gunakan tangan sahaja. Jadi benda ini yang harusnya kita kita latih mereka supaya supaya mengikut kemahiran yeah. yang telah di ajar dengan baik. Okey, tips tuh. yang keempat ialah murid-murid untuk menulis prosedur dan sebagainya, hmm. seharusnya murid-murid menguasai tiga pemboleh ubah tadi. Tiga Apa pembuli dia pembuli tadi Nisa? Yang dimalarkan, yang dimanipulasi dan bergerak balas. Ah, ha, betul. Ah, ha, dah ingat dah. Ah, ha, dan murid-murid apabila kamu telah mengawal ketiga-tiga pemboleh hmm. ubah, maka kamu harus juga mengenal pasti apakah langkah ber berjaga-jaga dalam setiap amali yang hmm. kamu jalankan untuk mendapatkan keputusan yang lebih tepat. Nah. Itu antara tips yang boleh saya berikanlah, Nisa. Baik, terima kasih Cikgu Faris, Cikgu Azni. Ada yang Cikgu Azni nak tambah untuk murid-murid sedang menonton kita, Cikgu? Okey, sedikit perkongsian daripada Cikgu. Baik. Okey, sebelum memulakan amali, mm -hmm. murid perlu yakin dengan diri sendiri. Betul. Okay, bila masuk ke dalam makmal peperiksaan ya. jangan panik jangan uh, risau kerana hmm. seperti yang kita bincangkan sekejap tadi ya. bahawa ujian amali ini sebenarnya adalah mudah. Mudah. Ha sematkan ke dalam diri murid-murid bahawa ujian amali ini mudah. mudah. Okay, dan soalan juga mudah. Ya. Okay, yang kedua, sekiranya murid-murid mendapat radas tambahan yang rosak ya. atau tidak berfungsi uh -huh. atau radas tambahan tidak ada dalam bekas ya. basin uh -huh. okey mengikut senarai semak calon murid-murid uh -huh. boleh mengangkat angkat tangan angkat tangan untuk mendapatkan bantuan daripada pengawas amali betul. mereka akan membantu anda so uh -huh. tak payah risau ya ya okay. betul tu dan yang ketiga uh -huh. okey yang terakhir daripada saya Sekiranya murid-murid melakukan ujian amali, uh -huh. perkara penting yang perlu dilakukan adalah lakukan ujian amali secara cermat, cermat, uh. ha. dan pastikan ruang kerja anda pun. Kemas. kemas. Terima kasih ya, betul. saya ucapkan kepada Cikgu Farid dari SMK Aikro Melaka dan Cikgu Nur Razni dari SMK Tumpat Kelantan kerana bersama-sama dengan kita pada hari ini dan berkongsi dengan lebih lanjut berkenaan dengan simulasi ujian amali bagi mata pelajaran biologi. Saya harapkan anda semua telah mendapatkan input yang anda perlukan yang dah catat tips-tips yang perkongsian daripada Cikgu Farid dan juga Cikgu Nur Razni. Saya doakan anda semua selamat maju jaya pasti boleh lakukan kerana macam ni tadi masuk kelas roh risaulah berde berdebar-debarnya hati tapi rupanya rupanya mudah saja pastinya anda boleh lakukan dengan menguasai mata pelajaran ini seperti yang telah disarankan oleh Cikgu Farid dan juga Cikgu Azni. Terima kasih sekali lagi Cikgu Azni, Sama -sama. Cikgu Farid Sama -sama. kerana bersama-sama dengan kami. Saya doakan semuanya selamat berjaya kepada calon SPM 2021. Terima kasih kerana menonton Didik TV KPM dan juga teruskan menonton saluran ini. Saya jumpa anda lagi. Assalamualaikum. Bye.